Malam Menteri jawab. Tuan Speaker, saya nak jawab masa PAS pula. Ini UMNO dah habis, saya nak jawab PAS pula. Tunggu PAS. Tunggu. PAS tunggu. Speaker. PAS tunggu. Speaker tengok dia buat provokasi, Speaker. Nampak tu? Takut dengan PAS? Silakan lah. Saya jawab PAS pula. UMNO dah habis dah. Mulut apa? Dia tak jawab. Mulut. Okay, YB daripada PAS membangkitkan bahawa mereka selalu lalu kena fitnah. Tapi mereka tak sedar, mereka juga adalah ejen fitnah. Ya, Ahmad. Ya, Berhormat. Bila buktikan. Ya, Berhormat. Buktikan. Tak boleh jawab macam menteri kan? Tak perlu, tengok saya jawab. Tak boleh jawab macam menteri kan? Apa menteri gini? Macam mana nak jawab? Inilah Menteri Pakatan Harapan. Contoh Menteri Pakatan Harapan. Jawablah macam menteri. Inilah kerajaan Pakatan Harapan. Saya ingat Tuan Speaker. Tak ada standard langsung. Jawab tu. Speaker, macam mana lah level malam. Nampak daripada awal ni nak provoke ni. Sudahlah. Menteri sekarang ni provokasi. Kamu kalau jawab kira. Tak ada standard. Tak ada standard ni, menteri ni. Ikutlah kubang-kubang suka. Ahli yang berhormat, saya minta bertenang. Semua duduk. Menteri tak insaf lagi ni. Saya minta supaya yang berhormat saya bagi jelutong dengan rasa jadi timbalan menteri lagi bagus. Jadi, ahli yang berhormat, saya minta semua duduk dan saya minta sekali lagi sepang untuk rumuskan dan selesai. Tak payah rumus lagi nak buat duduk. Sudah duduk. Malam menteri tak jawab tak soalan saya. Rumus. Dia tak jawab soalan saya. Timbalan ni suruh duduk je. Soalan masa dewannya. Banyak tonggong dengan timbalan menteri lah. Speaker kena tegas speaker dengan pemangkang. Tuan speaker, bagi saya rumus. Tak payah rumus lah. Buat minta yang lain semua duduk. Minta Alain Berhormat dah duduk. Sama juga peruntukan tu. Baik. Baik-baik, menang. Minta lain berumah duduk. Baling. Duduk. Baik. Baling, sila duduk. Dia tak bakal buat tadi. Sudah balik, bakal buat. Jelutong dengan rasa jadi menteri. Panggil ambulan. Dia nak jawab boleh. Tak apa, kita berdepan. Malu kerajaan Pakatan Harapan macam ni, menteri. Tuan Speaker. Tuan Speaker, saya nak bagi dua contoh ni Kelantan. Tak payah. Tuan Speaker. Ahli-ahli yang berhormat, saya minta sekali lagi untuk semua duduk. Baik. Tuan Speaker, yang berhormat peraturan Tuan Speaker. Ini kesalahan daripada Muslimat PAS. Sebab dia yang selalu bagi provokasi. Peraturan. Saya nak bagi contoh bukti. Peraturan. Saya bagi contoh bukti. Lain kali bagi menteri lah. Tak boleh buat peraturan ni, Muhammad. Bagi menteri saya jawab. Peraturan. Takut. Bukan tak. Saya minta supaya sepang bagi jawapan yang baik. Tak pandai. Tak ada jawapan. Tak payah lah sepang. Duduklah, minta duduklah. Tiga betul, tak apa pun boleh buat lah sepang. Standard tak ada, Speaker. Datuk Speaker. Ini betul-betul tongong yang temelam diri lah. Datuk Speaker. Tuan Speaker. Boleh saya... Saya minta supaya seorang-seorang ahli berhormat atas izin saya untuk seorang bercakap. Bukan kesemua berdiri. Jelak. Tuan Speaker, saya ada di sini. Saya bercakap asal dari bukti. Sempan tu sekejap. Bukti boleh direka lah. Sekarang kita tak boleh terima bukti-bukti macam ni. Datuk Speaker. Sebab sekarang ni banyak sangat fitnah. Tambah lawyer semua pun bukan boleh pakai sangat sekarang. Pendang. Tak berikan izin dengan pendang untuk bercakap. Pendang. Pendang sila duduk, pendang. Ini semua lawyer pandai ke? Pendang sila duduk. Tuan Speaker. Kebangkrian mohon. Tuan Speaker. Kebangkrian.
Tuan Speaker. Baik, seorang. Boleh saya biar saya bercakap sikit, Tuan Speaker. Saya tengok Yang Berhormat Timbalan Menteri bagi penjelasan penggulungan berkaitan dengan apa ini. Yang Berhormat Timbalan Menteri, sebenarnya Yang Berhormat tak ambil kesempatan untuk buat apa tugasan yang sepatut. Yang Berhormat ambil ini untuk perli, untuk kata ke orang, betul. Dari awal lagi dah start itu. Yang Berhormat guna stage ni. You tengok Yang Berhormat yang lain ada di sini, kami boleh bagi pujian kat menteri lain kat sini tau. Ada menteri yang ada di sini yang terbaik. Tapi Yang Berhormat, Yang Berhormat guna stage ni untuk perli UMNO, untuk perli Cak Ayam lagi. Ini kah? Ini kami boleh panggil Cak Ayam macam tau. Okeylah. Cakaplah apa dia. Terima kasih Padang Terap. Terima kasih. Sila Yang Berhormat. Baik. Tak apalah nak cakap Cak Ayam ke Cak Itik ke Cak apa, saya tak kisah. Yang Berhormat. Duduk. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Kita belum. Cukup Menteri Cahaya. Kita mengundi. Sabar, duduk dulu lah. Bagi saya jawab dulu. Yang Berhormat.